aku dapat soalan. Ha. Ada satu ni, dia punya mesin masuk, dia dah spin 2-3 kali spin, baju dia tetap lembab ke? Tetap lembab, lembab. Kan? Ha. Cakap tu biar perfect. Okay, sorry. Alright. So, kat situ mungkin ada dua punca lah. Punca pertama, kalau yang korang yang jenis mesin basuh biasa, dia ada belting. Takut belting dia problem ke apa kan. So, ha, aku dia cakap dia punya jenis top load lah. Top load lah, macam ni lah. Mungkin lah. Ni pun top load. Okay, so korang check. First kali korang check dia punya belting. So, korang baringkan mesin basuh. Okay, jom aku tunjuk kat mana dia punya belting. Okay, dekat bawah ni, getah hitam ni, ni belting ni. Ha, kalau belting korang macam ni, bila korang pegang ni macam ni, maksudnya dia okey, cantik lagi. Tapi kalau korang pegang ni, dah kendur lah, kendur sampai sini. Pegang je kendur sampai sini. Okay, dekat situ, mungkin korang punya belting problem. Tapi korang boleh try tegangkan dulu dengan cara korang tengok kat sini. Tapi motor ni ada dua skru, satu, dua. Korang boleh longgarkan skru ni dulu, nanti motor ni akan turun ke bawah. Boleh tunjuk contoh sikit kan? Buka, boleh adjust macam mana tu? Boleh. Sekejap, aku ambil sepanah sekejap. Okay, dekat tepi ni ada dua skru, korang kena buka. Kalau yang ni dia pakai T13 lah. Kalau brand Toshiba ke, tu pakai T10. Okay, macam ni korang longgarkan je skru ni. Okay, bila korang dah longgarkan skru macam ni, korang boleh adjust motor ni, turun naik, turun naik. Sekejap, aku longgarkan sini lagi sikit. Okey, nampak tak? Motor ni boleh turun naik, nampak? Dia ada boleh turun naik. Maksudnya boleh adjust lah. Okey, so kalau macam ni, korang try adjust dulu belting dia. Adjust motor tu, bagi belting tu tegang, tak tambah tegang. Dia ada tegang sikit lah. Pastikan dia ada longgar sikit. Barulah korang boleh ikat ketat. Lepas tu, kalau korang dah adjust motor paling bawah sekali, belting masih kendur lagi, korang nak kena tukar belting baru. Okay, belting tu macam ni lah, rupa-rupa belting. Belting ni banyak size, daripada M18 sampailah ke M29 pun ada. So kalau korang nak dapatkan alat ganti macam belting ke, alat ganti untuk peti sejuk ke, korang boleh lah dapatkan dekat kita punya kedai. Ataupun kalau korang nak cari ilmu, korang boleh dapatkan satu buku ni. Dekat buku ni ada 15 modul, korang boleh belajar lah. So buku ni pun korang boleh walk in kat kedai, dapatkan kat kedai kita. Alamat nombor 57 Jalan Putra 1 Taman Siputra, Johor Bahru, Johor. Ataupun korang boleh beli dekat dalam laman web. Okey, assalamualaikum.